orang main lumba bot kereta. Orang main lumba bot kereta. Kita orang nak main juga. Kita orang nak main juga. Boleh. Tapi siapa kalah kena belanja semua orang ABCD. Boleh. Tapi siapa kalah kena belanja semua orang ABCD. Betul. Korang tak puasa ke? Tak sahur pagi tadi. Balik-balik. Buang masa dia. Balik-balik. Buang masa.